Satu, dua, tiga. Atas. Kat segitiga. Very good. Wah, ni semua warna merah. Ha, Amiru dapat semua warna merah. Lagi satu lah. Dia color tu saya beli yang yang boleh ketuk tu. Okay. Nanti cakap lah color merah. Dia ketuk lah color merah. Oh, dia dah boleh kenal color lah. Dia boleh kenal sikit-sikit lah. Sikit-sikit lah. Okay. Sekarang, Aunty nak bagi warna kuning. Amirul ambil semua. Semua, semua. Okay. Aunty tak ajar lagi satu dengan semua. Ha, tak. Belum. Tak. Okay. Daddy-daddy ambil semua. Ha. Daddy ambil semua. Ha, semua. Ah, Daddy ambil dua tangan. Daddy ambil semua. Both hand. Both hands. Okay. Daddy cakap dengan Aunty. Aunty ambil semua. Aunty ambil semua. Wah, Aunty dapat semua. Okay, Amirul. Amirul ambil semua. Ambil semua. Wah. Oh, jatuh pula satu ni. Okay, nah. Okay. Masukkan semua. Satu. Bulat. Oh, bagus. Tiga. Empat. Tengah-tengah ni yang kosong. Ha, ini warna kuning. Tadi Amirul masuk warna merah. Sekarang Amirul masuk warna kuning. Ha, masuk warna kuning. Okey. Sekarang warna hijau pula. Okey. Amirul kena ambil semua. Both hand, semua, semua. Dua tangan. Guna dua tangan, both hand. Dua tangan. Tengok-tengok. Daddy ambil semua. Daddy ambil dua tangan. Daddy ambil semua. This is modeling. Modeling. Maknanya kita nak tunjuk, nak ajar dia, tapi kita buat kat orang lain dulu. Okay, Daddy cakap dengan Aunty pula. Aunty ambil semua. Okay, Aunty ambil semua. Oh, dinosaur jatuh pula. Okay, Amirul ambil semua. Mirul ambil dua tangan. Semua. Okay, ambil dua tangan. Ambil semua, semua. Semua, both hand, both hand. Semua Amirul, ambil semua. Pandai ambil semua. Jatuh lagi. Hijau pun jatuh. Jatuh. Okay, masukkan. Satu. Tak boleh lah. Cuba tempat lain pula. Amirul, cuba tempat lain. Tak boleh juga. Cuba tempat lain. Cuba dekat sini. Okey, satu lagi. Bulat. Pandai. Okey. Sekarang Amirul kena ambil semua. Dua tangan. Dua tangan. Ambil dua tangan. Pandai ambil semua. Okey, masukkan. Okey. Segitiga. Empat. That's good. Okay, last kali. Amirul ambil semua. Wah, pandai ambil semua. Okay, satu, dua. Okay, apa kata tukar ni? Tak samalah tukar tempat dia. Amirul keluarkan. Satu lagi ni, tukar kat sini. Tukar. Okay, satu lagi kat sini. Masuk sini. Okay, high five. High ten. Dua tangan. Okay, good. Very good lah, Amirul.